untuk gambar yang cantik-cantik sikit. Yang ni juga. Okay. This is neutral terminal. This is earth terminal. Kan? Okay. Yang color merah ni ialah life. Okay. So TNB dia akan supply to the consumer. This is the individual consumer lah. And through dia akan masuk meter dulu. And after masuk meter dia akan keluar balik masuk ke MCCB melalui neutral. Dia akan masuk. Dia panggil apa? Live kan? Live wire dia akan masuk ke melalui MCB and then masuk ke ELCB ataupun RCBO and then dia akan keluar masuk ke MCB masing-masing sebelum dia pergi kepada individual, sebelum dia pergi kepada individual circuit kan? Dia panggil individual sub-circuit kan? Dia pergi kepada individual sub-circuit. Okay, so katakan this MCB 6 ampere kan? This 6 ampere punya MCB dia nak ada satu, ada dua lampu dan satu kipas lah. Ni saya buat dua lampu dan satu kipas. Okey, kipas dia dekat somewhere tak kisah kat sini pun boleh kan. Lampu dia saya buat bentol je lah kan, bentol. Ada dua lampu kat sini. So macam mana connection wire dia dekat sini kan? Lampu ni mestilah dikawal oleh, katakan lampu ni nak dikawal oleh satu switch kan? Lampu ni nak dikawal oleh satu switch. Okay, 6 ampere MCB ni kan, dia mesti pergi first, dia akan masuk ke switch dulu and then dia barulah dia akan mengawal, dia keluar daripada switch ni kan, melalui dinding lah kan, melalui dinding. Dan dia akan mengawal lampu ni kan. Sekarang ni kalau you on dia menyala ke tak? Kalau you on switch ni dia, lampu ni menyala ke tak? Tak. Tak, sebab? Tak ada neutral. Tak ada neutral. So you kena ambil neutral terminal ni, neutral color code hitam. Okay, you kena ambil neutral ni, sambunglah ke Allahuakbar. Susah lah pakai kan. Okay, sambung ke terminal neutral untuk lampu ni. So kalau you on dia menyala lah kan, tapi for the safety reason you akan tarik earth ke sini lah, earth color hijau, earth tarik ke terminal lampu kat sini supaya lebih selamat. So kalau you on dia menyala. Okay, katakanlah satu switch ni dia nak nyalakan dua biji lampu ni, you just loopkan dia sajalah, loopkan kan. Jangan dia, kalau practical, kalau betul-betul you nak pasang wire, setiap terminal ni live, neutral and earth dia tak boleh bersentuh antara satu sama lain kan. You jangan bagi dia tersentuh kan. So you kena loopkan sahaja kan, dengan menggunakan dia punya connector lah. Sekarang ni untuk neutral, you tak payah ambil daripada neutral terminal daripada DV. You just loopkan daripada lampu ni saja yang terdekat lah, yang terdekat. Loop saja kat sini. Dan earth pun sama. Loopkan saja daripada sini. Ni lukisan saya tak cantik. You buat cantik cantik lah nanti. You buat cantik cantik. Okay. Ni satu switch mengawal dua lampu. And then another switch. Switch kat sebelah, katakan dia letak, selalunya switch kita letak sebelah bersebelahan. Switch ni pula dia nak mengawal kipas. Nak mengawal kipas. Okay. Mengawal kipas ni. Okay. So kita dah tak pergi kepada MCB ni kan, kita loop saja daripada switch sebelah ni. Okey, switch ni nak mengawal kipas ni, switch ni nak mengawal kipas ni. Okey, so kalau you on dia tak menyala lagi disebabkan oleh you tak ada terminal neutral. Nak ambil daripada sini ke ambil daripada
lampu ni. Ambil daripada distribution board ke nak ambil daripada lampu? Ambil dia lampu. Ambil daripada lampu lah, kan? Yang terdekat lah. Okay, so you just loopkan dia daripada lampu ni. Ha, tak kisahlah lampu ni ke lampu ni. Tak kisah mana-mana, kan? Ha, yang terdekat, kita kan lampu ni. You just loopkan dia. Masukkan ke terminal ni. Then earth pun sama. And earth pun loopkan dia dari sini. Okay, so you on kipas, dia menyala kat sini. Okay. Next. Dan ni baru satu. Then you boleh tambah lagi. Actually you boleh tambah lagi ni. And maximum 6. Kalau you pakai ring circuit, dia can go up to 9, 12, 9 ataupun 12 appliance. Okay. Katakan nombor 2 ialah litar. This is sub circuit. This is first sub circuit. Sub circuit untuk litar lampu dan kipas and fan. And sub circuit lah, lampu dan kipas. Nombor 2, and selalunya orang akan asing-asing lah, kan. Litar sub circuit untuk switch socket outlet. And sub circuit untuk switch socket outlet. Ni saya lukis tak tak cantik, you all kena lukis yang cantik lah nanti. And connection tu kena betul. Okay, so katakan sebelah sini dia punya switch 3 pin tu. And switch 3 pin tu. Okay. Selainnya ada switch lah dekat sini kan. Okay. So 16 ampere ni, the live terminal dia akan pergi ke dia masuk kat sini lah, kat switch ni dulu. And then barulah masuk ke masuk ke terminal untuk live. Terminal untuk live sebelah kanan, sebelah kanan bawah. Okay, and then tarik pula daripada daripada DB lah, kan? Sebab kita tak nak samakan dia punya terminal, kan? So terminal untuk neutral dia tarik daripada sini. Okay, ambil terminal first pula. Terminal first, kan? Nombor 2 masuk ke sini. So tak, tak boleh ambil daripada terminal sama earth dengan neutral. Tak boleh ambil daripada terminal yang sama maksudnya? Maksudnya ambil tadi. Oh, bukan ambil daripada copper yang baru lah, yang earth dengan terminal untuk soket tu. Tak, ini kita okey, yang ni yang tadi circuit kita kena asingkan. MCB 6 ampere kita buat litar lampu dan litar kipas saja supaya that is the rule lah, that is the rule untuk IEE untuk yang standard punya installation. Kalau dia, yang dekat kampung tu memang dia berfungsi, tapi dia tak proper lah, and dia tak proper. Sepatutnya you asingkan litar lampu dan kipas satu MCB berasingan dengan litar SSO, kan? Tapi kalau you nak tap pun dia menyala je, tak ada masalah, kan? Tapi dia tak proper lah, kan? Dia tak proper dan tak mengikut standard. Ni saya cerita ni, benda ni ikut standard lah. Yeah. Okay. So katakan you nak buat lagi satu soket dekat sebelah. Dekat sebelah dia lah, dekat sebelah, dekat pun boleh ataupun jauh bilik sebelah pun boleh. So you just loopkan dia sahajalah. Ambil wire live ke sebelah sini, wire live neutral S. Kat sini. Dia nak loop lagi, boleh. Loop kat sini. Berapa banyak boleh loop ke kalau untuk 16 tu? Kalau standard kan, standard dia maksimum 3, tapi kalau you buat connection ring circuit, kan, litar ring-ring, litar gelang kalau dalam bahasa Melayu, you boleh up to 6. 6 pun, 6 pun rasanya tak ada masalah kalau you pakai 16 ampere. Okay, so you loop lah, you loop. Okay, kalau kata you loop terlebih, kan, you loop terlebih, kalau ketiga-tiga apa nama, 3 pin out socket ni digunakan serentak, dia trip kat sini, maksudnya kapasiti dia tak cukup, you kena tukar size.
kat sini, MCB tu. You pergi beli, you pergi kedai hardware belilah dan tukar kat sini, kan, dekat DB, kan. Ataupun you nak buat wiring balik, you pilih antara dua, kan. Okay, so that is the second circuit, kan, the second circuit. Ni saya cerita yang betul-betul punya electrician lah, kan, maksudnya the syarat-syarat mengikut standard IEEE, kan. Kalau yang dekat kampung tu actually dia loop je daripada sini, dia loop je daripada apa, daripada lampu dengan kipas ni pun boleh menyala, tak ada masalah, kan, memang menyala je. Kalau kata tekat nak buat, nak letak charger tu, ha, memang lepas, kan. Tapi kalau peralatan elektrik yang besar-besar, ha, mungkin dia akan trip, kan, mungkin dia akan trip. Okay, next, katakan 30 MCB nak mengawal aircon, kan. Okay, ni cerita yang ikut dulu-dulunya dia panggil starter untuk aircon. Starter untuk aircon ni aircon lah, kan, ni AC. AC. Okay, so untuk AC, kan, sepatutnya you kena asingkan. Ha, sepatutnya lah, yang ni cerita sepatutnya. Kalau tak sepatutnya, you loop je daripada sini 16 ampere, kan. Okay, sepatutnya you asingkan untuk liter aircon, you bawa live wire untuk mengawal aircon ni, untuk mengawal aircon ni. Okay, ambil daripada terminal neutral. Okay, color neutral. Okay, mengawal aircon ni, dan juga first terminal untuk mengawal this aircon. Okay. This is for 30 ampere MCB, kan. Satu aircon, satu MCB, kan. Okay, so this is example, just example. So dekat dalam Google Classroom saya dah letakkan satu YouTube video yang dilukis cantik sikit lah daripada saya ni, kan. So how they distribute dia punya electrical appliance di dalam sebiji rumah, kan, di dalam sebiji rumah yang pakai UK punya standard lah, kan, which is ada live, neutral and earth. And kalau you tengok video daripada US, dia tak sama sikit dengan Malaysia, okay, sebab dia punya capacity pun tak sama. Kita punya supply 230 to 50 hertz, kan, 50 hertz for alternating current. This is for alternating current lah. Untuk single phase 230 volt 50 hertz, kan, cycle, kan, 200 to 240 lah, kan. Tapi disebabkan oleh dia punya loss in voltage, dia pakai 230. Okay, yang ni clear. So dia punya connection basic dia live, neutral and earth. Kalau you nak loop boleh, tak ada masalah, kan. Cuma tengok capacity of you punya MCB. Kalau you punya capacity MCB you besar, then you boleh loop lagi, kan. Actually nanti saya akan masuk part pengiraan. Sekarang ni part you buat wiring dulu, kan. You buat wiring dengan melukis, kan. Sebab kita tak boleh nak hands on lah, you lukis lah, kan. You lukis maksudnya bila real practice tu you kena connection tu betul-betul, kan. Maksudnya kena, kalau live dengan live lah, kan. Jangan live pergi neutral, dia tak akan menyala lah kalau macam tu. Okay, so untuk lab you all, okay, you tengok dekat dalam lab, sama juga content dia dekat dalam Google Classroom, lab 1, dan saya dah masukkan lab 2. This is lab 2 punya sheet, lab 2 punya sheet, kan. Dulu memang saya suruh lukis, ambil dekat drawing board, and since sekarang ni you all semua berada dekat rumah, so dia punya learning outcome is to identify the device involved in single phase wiring. Maksudnya you kena identify lah MCCB, MCB dan sebagainya, kan, yang telah diberi lecture semalam. Understand the connection of the cable wiring, which is live, neutral and earth, kan. And then draw a schematic diagram for a simple wiring. Okay, lagi satu saya nak tambah, sorry. Ah, ni. Maksudnya you need to list the device, size and the function of the device. Maksudnya MCB tu berkapasiti 6 ampere ke, 16 ampere ke dan sebagainya. And then schematic diagram of the
kita tak pakai wiring board kan, saya nak suruh ambil you, you punya rumah saja, ambil daripada rumah you, tengok dia punya DB, so you kena predict macam tadi. You boleh baca MCB tu size 6 ampere, dia sepatutnya dia pergi, walaupun dekat rumah you mungkin tak sama, tapi you kena predict berapa maksudnya lampu you pakai connect kepada MCB ni berapa. Katakan ada 3 lampu 2 kipas, 3 lampu 2 kipas, 16 ampere untuk SSO, untuk SSO berapa banyak SSO dekat rumah you kan. Okay, and then a schematic diagram. And what is the schematic diagram? Schematic diagram like this. Yeah. Nampak tak ni? This is the schematic diagram untuk single phase. And maksudnya ikut rumah you. And kalau you all ada banyak MCB, you lukis lah MCB tu macam single line. This is dia panggil single line schematic diagram. Dan you akan lukis juga the actual wiring. Ada sepatutnya ada lagi satu ni. And you akan lukis juga the actual wiring. Actual wiring maksudnya you tak payahlah ambil pengukuran yang betul. Maksudnya you akan lukis macam saya lukis tadi tu. Macam saya lukis dekat whiteboard ni, lebih kurang kan, lebih kurang maksudnya dia punya connection apa nama SSO dekat mana kan, dia akan loop dekat mana, you agak-agak kan, tak payahlah buka nanti apa mak ayah you marah pula, you buka satu-satu wiring tu kan. So you just agak-agak sahaja, you tengok dekat mana, and then you tengok dekat you start daripada distribution board, and then start to figure out kan, dekat mana yang you nak maksudnya 6 ampere MCB tu dia akan supply kepada sub-circuit yang mana kan. You identify dulu sub-circuit. Standard dekat rumah kita mesti ada lampu kipas, mesti ada SSO, mesti ada aircon. Three basic thing ni mesti ada. Kadang-kadang lah, kadang-kadang, kalau ada aircon lah, kalau tak ada, adalah peralatan-peralatan elektrik yang lain kan. Tapi dua ni mesti ada, confirm ada kan, lampu kipas dengan SSO kan, betul? Betul kan. Okay, so I think yang tu je lah kan. Yang penting dia punya output daripada lab ni, saya nak suruh you lukis a schematic diagram. Of course you list all the component in your distribution board tu, maksudnya ada MCB, ada ELCB dan state the function. And then lukis the actual wiring macam yang saya lukis. Dan you tengok dekat Google Classroom tu, saya ada letak YouTube video yang dia lukis cantik sikit kan, supaya you lebih faham kan, how to look, how to lukis the, apa nama, dia punya connection. Okay, boleh. So you dalam 5 orang tu ambil satu sample cukup kan. Kalau nak try, orang kata buat apa nama, nanti you buat masing-masing lah. Tapi the report tu saya hanya perlukan satu sample rumah saja kan. So advantage, siapa yang tahu buat wiring ni, dia boleh buat wiring sendiri ya kan, dia boleh buat wiring sendiri kan. Rasanya as a civil engineer ni, rasanya tak perlu kot buka-buka orang dekat nak sambung, nak tambah plug 3 pin lah, dia sambung sendiri je. This is the connection. This is the connection. Sir. Yeah. Kalau MCB tu trip kan? Yeah. Dia kita punya repair tu sama ada kita tukar MCB ataupun kita kena check dia punya wiring dia dekat yang guna ke MCB tu. Antara dua lah kan. Dia sama ada dia sama ada wiring you problem ataupun apa nama you punya capacity MCB tu dah melebihi. Kalau kata you tengok capacity MCB you dah besar 30 ampere, ni tekan supply dekat lampu kipas takkan tak lepas kan. Sampai dengan you punya connection earthing kan. And ni kan earthing punya ni ataupun grounding. Grounding ni akan disambung dekat dua rumah you lah yang akan ditanam kat rock tu. Yang tu untuk for the safety purpose lah. Sometimes berlaku leakage.
So kalau kerap sangat berlaku leakage tu, mungkin something wrong dengan you punya grounding. Kan? Maksudnya ada berlaku leakage dalam salah satu you punya komponen elektrik. Dan sebab tu syarat untuk you nak buat wiring ni, you kena asingkan. Untuk kipas dan lampu kena buat satu MCB berasingan, so that bila you nak troubleshoot nanti senang. And you tutup semua, you buka satu-satu, so you tahu okay, trip dekat sini, trip dekat 6 ampere punya MCB, kita tahu 6 ampere punya MCB is litar lampu dan kipas. And the latest requirement untuk perumahan yang baru, dekat you punya DB tu dia dah lekat dia punya wiring schematic diagram yang you all akan buat nanti, schematic diagram tu. So kita boleh tengok dari situ. Sometimes rumah kawasan perumahan baru dia dah lekat dah. Dia lekat dekat kita punya DB tu. Dia lekat kat kita punya DB, dia punya connection tu. Kan? So I think itu lebih memudahkan orang kata kita untuk buat wiring lah, maksudnya untuk buat troubleshoot. Kan? Dekat mana yang satu lagi. Kalau ECC tu kan, yang copper tu, kalau dia tak cukup tanam, kalau kena petir ke kena overload ke, memang akan efek kan? Dia akan efek lah. Dia akan efek lah. Sebab tu dia bagi, actually dia bagi requirement tinggi. Maksudnya JKR punya standard 1.8 meter tu dalam juga. And, tapi at least you ada, okay. Tapi patutnya you tanam mengikut spesifikasi yang ditetapkan lah. Yeah. Standard yang dekat awal tu mana dah siap ada yang panjang tu kan? Dia boleh sambung. Dia boleh sambung ni? Okay, dia sebatang, lepas tu dia ada connector tu, you sambung, lepas tu you ketuk lagi. Masuk ke dalam. So actually lagi dalam lagi bagus lah, tapi tak apa nama, memadai lah lima kaki pun dah cukup lah. Dan rasanya kalau kat rumah-rumah kampung tu dia ada buat tu kan. Kecuali lah memang orang yang buat wire, kalau orang yang selalu buat elektrik ni dia akan tahu. Ha, dia akan tahu bahawa nak kena buat grounding tu secara proper. Ha, secara proper. Ha. Satu yang earth leakage, yang live earth punya line tu. Okay. Certain orang dia letak dekat body item ke, tak apa. Boleh ah? Ya, yeah, boleh. Boleh juga. Boleh kan? Okey. Body item tu bermaksud body lampu tu lah contoh. Body lampu. Boleh juga lah. Sebab dia actually dah grounding. Kan? Maksudnya dalam kita punya DB tu dah memang dah terminal earth ni dah memang disambung kepada ELCB. Sebab ELCB ni pun Dia disambung dekat daripada TNB punya line. So dia memang akan selamat lah kan? Cuma orang kata nak proper lagi, you provide another terminal lah kan? The specific terminal untuk peting tu kan? Untuk dekat peralatan elektrik, contohnya dekat lampu you, you provide tiga lubang tu kan? Tiga lubang ataupun starter, dekat starter lampu tu. So you just connect kepada setiap terminal live, neutral and earth kan. Actually kalau untuk live dengan neutral, you boleh terbalik. Maksudnya kalau you connect salah pun, you masuk live ke neutral ke live and neutral ke live, you on lampu dia menyala. Sebab apa? Sebab arus alternating current, arus ulang alik, nama pun arus ulang alik. So dia boleh menyala lah. Jangan you salah masuk terminal. Live masuk dekat earth, memang tak menyala lah lampu you. Tapi rasanya tak ada masalah kalau you buat connection mengikut apa nama, dia punya terminal yang betul, tak ada masalah. Lebih selamat lah kalau you masuk terminal yang betul. Okay, alright. So you tengok lab 2 tu, dia punya sample is dekat you punya rumah sendiri kan. Dulu dekat masa kita belajar face to face dekat lab tu, saya ada wiring board, so you hanya study dekat wiring board. Sekarang ni you all ada kat rumah masing-masing, you ambil satu sample, ada 5 orang salah sebuah rumah, so you ambil, you baca daripada distribution board tu kan. You baca dia punya MCB
kapasiti dia berapa MCB, berkapasiti berapa MCCB, berkapasiti berapa dan sebagainya. Kan? So daripada situ you boleh predict lah. You just predict. You jangan buka wiring tu. Kan? You just predict saja. Kan? So nak tanya last question. Okay. Boleh ke kalau kita kat rumah kita, kita dah ada single phase? Okay. Lepas tu kita buat lagi satu single phase dalam rumah kita. Sub single phase. Boleh buat? Tak, sebab kalau single phase ni dia bergantung kepada dia datang daripada 1 meter. Kalau you nak buat lagi satu single phase, you kena apply lagi 1 meter. You kena bayar duit. Kalau kita ambil lagi satu, tambah lagi satu main switch, kita sambung main switch yang lama ke tu tak boleh? Boleh. Oh, tak mau. Boleh, boleh juga, tapi dia jadi macam dia tak proper lah kan. Might as well just upgrade you punya DB baru, maksudnya DB lama ditukar kepada DB baru, kan. Connection tarik daripada meter balik. Cuma dia punya capacity ni you beli yang capacity larger sikit. Kan, you beli lain. Maksudnya the set of DB dan komponen-komponen dekat dalam DB tersebut, daripada you tambah lagi satu. Instead you tambah lagi satu, you tukar yang baru lah. Maksudnya yang baru, the new set berserta dengan yang MCCB, ELCB dan juga MCB ni dengan kapasiti yang lebih besar. And dengan dia punya teknologi yang baru lah, kan. Sebab dulu punya rumah mungkin dah lama tapi still boleh pakai, kan. Cuma dia punya teknologi tu, maksudnya dia punya build kapasiti dia tu mungkin increase, so you nak tukar baru tak ada masalah, kan. Jangan you tambah yang baru, you tukar yang baru, DB yang lama tu you tukar yang baru, ha, yang tu lebih proper. Okay? Okay, sir, thank you. Okay, alright, so saya bagi instruction hari ni, saya expect you punya report lab 1 dan lab 2 dihantar pada you combine lah, you jangan hantar satu-satu, you combine dua-dua tu buat dalam PDF and then submit, kan. So wakil kumpulan saja yang submit, kan. Okay, so lab 2 ni you punya sample is you punya rumah sendiri, kan. So tak ke mana-mana, you just through WhatsApp call ke apa ke dengan you punya group member, kan. So siapa yang buat dia dapat lah, kan. Sepatutnya you buat discussion ni semua dia, saya expect 5-5 orang faham pasal connection ni lah, kan. Okay, alright, so kalau tak ada apa-apa, I think saya stop sampai sini. Alright, thank you, assalamualaikum. Salam, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.